Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tak sama balik kitab kita ni kitab Tafsir Azhar jilid kelima karangan Dr. Hamka. Kita masih baca surah Hud ayat ke-116 sampai habis surah iaitu 123 dah. 123 dah. 116 sampai 123. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Alangkah baiknya ada dari angkatan-angkatan sebelum kamu. Falakanal qurna min qablikum. Ada dari angkatan-angkatan sebelum kamu orang-orang yang mempunyai peninggalan yang melarang dari berbuat kerosakan di bumi. Ulu baqiyatan yahuna 'anil fasadi fil ardh. Yang mempunyai peninggalan yang melarang dari berbuat rosak di muka bumi ni. Kecuali sedikit dari mereka yang kami selamatkan, illa qalilan mimman anjayna minhum. Dan mengikuti orang yang zalim akan kemewahan telah biasa mereka padanya. Wattaba'al ladzina zalamu ma utrifu fihi. Dan adalah mereka itu orang yang durhaka, wa kanu mujrimin. Ayat ke-117. Fama kana rabbuka liyuhlikal qura bizulmi wa ahliha muslihun. Dan sekali-kali tidaklah Tuhanmu membinasakan negeri-negeri dengan kezaliman. Wama kana rabbuka liyuhlikal qura bizulmin. Padahal penduduknya berbuat kebaikan, ahliha muslihun. Ayat ke-113. Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah wa la yazaluna mukhtalifin. Dan jika Tuhan engkau menghendaki, nescaya dijadikannya lah manusia umat yang satu. Law syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah. Akan tapi senantiasa jualah mereka bersih, wa la yazaluna mukhtalifin. Ayat ke-119. Illa man rahima rabbuk wa lidzalika khalaqahum. Wa tammat kalimat rabbika la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kecuali barang siapa yang dirahmati oleh Tuhan engkau, dan antara itulah dia menjadikan mereka. Dan sudah sempurnalah kalimah Tuhan engkau, akan aku penuhkan jahannam dengan jin dan manusia segalanya. Illa man rahima rabbuk wa lidzalika khalaqahum wa tammat kalimat rabbika la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi. Ayat ke-120. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fa'adak wa ja'aka fi hadzal haqqu wa mau'izatu wa dzikra lil mu'minin. Dan tiap-tiapnya kami telah kisahkan kepada engkau dari hal berita-berita rasul-rasul itu. Naqussu 'alaika min anba'i rusul. Ialah untuk kami menetapkan hati engkau dengan dia, ma nusabbitu biha fa'adak. Dan telah datang kepada engkau dalam semua berita-berita, wa ja'aka fi hadzal haqq. Berita-berita ini dengan kebenaran dan pengajaran dan peringatan bagi orang beriman. Wa mau'izatu wa dzikra lil mu'minin. Ayat ke-121. Aqul lil ladzina la yu'minuna a'malu 'ala makanatikum inna 'amilun. Dan katakanlah kepada orang yang tidak mau percaya itu, bekerjalah kamu menurut pendirianmu itu, sesungguhnya kami pun bekerja pula. I'malu 'ala makanatikum inna 'amilun. Ayat ke-122. Dan tunggulah, wantazru inna mumtazirun. Dan tunggulah kamu, sesungguhnya kami pun menunggu pula. Ayat 103. Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'buduhu wa tawakkal 'alaihi wa ma rabbuka bighafilin 'amma ta'malun. Dan bagi Allah lah rahsia semua langit dan bumi, dan kepadanya lah pulang urusan semuanya. Wa ilaihi turja'ul amru kulluhu. Maka sembahlah dia dan bertawakallah padanya. Fa'buduhu wa tawakkal 'alaihi. Dan tidaklah Tuhan engkau lengah daripada apa yang kamu kerjakan. Wa ma rabbuka bighafilin 'amma ta'malun. Kepentingan memberi peringatan. Salah satu sebab merosaknya budi perketi suatu umat ialah jika tidak ada dalam kalangan itu orang yang disebut ulu baqiyatin. Artinya yang punya dasar-dasar yang baik. Ulu baqiyatin, dasar-dasar yang baik, yang sudi membendung kemerosotan itu dengan keteguhan hatinya dan berani menghadapi tanggungjawab. Sebab itulah datang peringatan Tuhan, alangkah baiknya ada dari angkatan-angkatan sebelum kamu orang-orang yang punya peninggalan yang melarang dari berbuat kerosakan di bumi. Pangkal ayat 116.
Dalam ayat ini bertemu dua kalimah yang sangat penting yang kita ertikan ke dalam bahasa Indonesia dengan agak panjang lah. Pertama ialah kata-kata kurun, jamak daripada qarnin, yang kadang-kadang diertikan orang dalam bahasa Indonesia moden abad moden kan gitulah. Kurun bererti berabad-abad dan qarn diertikan satu abad. Tetapi dia pun mengandungi erti lain yang cocok dipasarkan di sini, iaitu angkatan-angkatan ataupun generasi. Boleh masuk ke generasi. Sedangkan kata lain yang kita pula dalam bahasa Indonesia iaitu ulu baqiyatan. Kita ertikan orang yang punya peninggalan. Pangkat ayat 116 ini menjelaskan betapa pentingnya ada orang baik yang meninggalkan peninggalan atau meninggalkan jejak yang selalu akan dikenang oleh generasi-generasi yang akan datang. Kerana pada masa yang telah lampau itu ada orang yang sudi berkorban mendidik dan mengasuh, menyuruh berbuat yang ma'ruf, mencegah berbuat yang munkar, maka generasi akan datang di belakang nescayalah akan selamat daripada terlibat dengan maksiat benda-benda karut dah kerosakan. Dalam ayat ini diperingatkanlah bahawasanya azab siksaan Allah yang menimpa kepada suatu kaum bukanlah semata-mata tiba di waktu itu saja. Mereka menjadi generasi yang tersiksa kerana pada zaman lampau tidak ada yang memberikan tuntunan ajaran yang baik dah. Sesat-sesat ni ada kes tok nenek kita ajar benda karut dah. Tak ada orang tegur dah, ngatik tahlil ke kapun. Zaman berubah zaman walaupun menyusahkan. Sebab tak ada orang tegur lah, main kata takut orang marah, masyarakat marah, ustaz pun takut. Jadi sekali merebak dah. Sapalah termakan harta anak yatim. Kita dah masalah dah. So teringat pada kemenangan kegilang-gemilang Partai Masyumi Parti Masyumi di Sumatera Barat pada tahun 1955 Kita tak merdeka lagi menadahnya. Dalam satu rapat umum menyusuri kemenangan itu, saya berpidato. Iaitu siapa dia? Dr. Hankal dia lah. Bahawa yang menang sekarang ini bukanlah kita generasi yang sekarang. Ini adalah bekas tangan daripada ulama-ulama terlalu. Menang Parti Masyumi Parti Islam tu, di Indonesia tu. Kerana orang dulu dah. Ulama dulu. Orang-orang dulu dah. Ya kebanyakan sudah meninggal dunia dah. Kemenangan Islam di Sumatera Barat pada tahun 1955 itu telah ditanamkan oleh Imam Bonjol pada tahun 1822 lagi, lebih 100 tahun yang lalu je tanya dah. Kalau di daerah lain Islam kalah, parti Islam kalah lah, ialah kerana dari lama sebelum kekalahan itu tidak ada orang yang punya peninggalan terbaik lah. Guru tak ada ajar tak supaya semangat Islam. Orang yang meninggal, tidak ada orang yang meninggalkan jejak yang baik dah. Itu orang-orang yang berani menentang dan melarang usaha membuat kerosakan di muka bumi, kecuali sedikit dari mereka yang kami selamatkan sahaja. Hanya sedikit orang terlepas dari azab siksaan Tuhan diselamatkan dari bahaya. Kerana sedikit pula usaha orang meninggalkan jejak yang baik. Sedikit bilangannya, maka sedikit pula hasilnya. Orang dakwah, orang buat benda baik kurang kan. Kurang lah, banyak benda karut lah dah. Banyak disko, banyak nyanyi, banyak benda karut, benda baiknya kurang dah. Dan mengikuti orang yang zalim akan kemewahan yang telah biasa mereka padanya. Dalam junta ini demikian jelasnya, iaitu bahawa orang yang zalim, yang bersikap zalim tu, baik kepada orang lain atau kepada diri sendiri pun buat zalim, bukanlah mereka mengikuti seruan kepada kebenaran. Zalim-zalim ni tak ikut kebenaran ikut benda-benda karut dah. Ikut ustaz karut. Nak ikut agama dah. Ikut benda karut dah. Kubur ni lebih daripada Mekah dah, berjuta lagi dah. Benda syirik, benda karut tu ramai orang ikut dah. Di India ni Sai Baba ni tokun berhala Sai Baba ni peningat kau orang hak Hindu je semua dah. Orang hak ngaku Islam semua juga dah. Berkat dah, doa tak ajak dah. Supaya berhala dah. Tu jadi dah ramah juta dah. Bukanlah mereka mengikuti seruan kepada kebenaran tu zalim lah. Yang mereka ikuti ialah kemewahan, hidup berlebih-lebihan yang disebabkan oleh hawa nafsu, tidak dapat dikendalikan lagi. Dikatakan yang ada mereka padanya, artinya kehidupan mereka, kekayaan mereka, pangkat dan jabatan mereka memberikan kesempatan mereka untuk buat hidup bermewah-mewahan dan marah kalau ditegur. Tidak ada suatu ajaran agama yang mengendalikan diri mereka. Tak boleh kontrol mereka dah. Tidak mereka dengar lagi nasihat-nasihat dari orang yang disebut meninggalkan jejak tadi, tak guru, tak anu orang soleh dunia. Dan adalah mereka itu orang yang durhaka, hujung ayat 116. Mereka menentang segala seruan kepada kebenaran. Mereka durhakai nilai-nilai kebenaran yang disampaikan orang kepada mereka tak sikut. Kemudian datanglah ayat yang selanjutnya, dan sekali-kali tidaklah Tuhanmu akan membinasakan negeri-negeri dengan kezaliman, padahal penduduknya berbuat kebaikan. Ayat 117. Ayat ini adalah penegasan apa yang telah dibayangkan tidaklah akan terjerumus
Kedalam nambah kinayaan kalau dalam generasi yang telah lampau masih ada orang yang mempunyai peninggalan atau meninggalkan bekas ajaran agar dunia ini janganlah dirosak oleh perbuatan manusia. Kalau ada sedikit yang dipelihara oleh Tuhan tidak termasuk dalam azab. Mereka itu ialah penerima pusaka ajaran orang tua yang berjasa yang baiklah dah. Yang banyak menjerumuskan suatu negeri ke dalam kecelakaan ialah kemewahan beberapa gelintir manusia yang zalim dah. Hidup mewah yang sanggup berbuat zalim lah. Kaya nak korang dah. Konspirasi ke apa dah. Iaitu tidak mahu terikat dirinya oleh tuntunan ilahi. Proses atau perkembangan dan perjalanan selanjutnya pasti akan mencapai klimaks. Pada akhirnya mesti datang keputusan dari Tuhan, iaitu kehancuran. Untuk ini manusia harus memeriksa dirinya sendiri. Kalau dalam suatu negeri masih ada orang yang baik-baik, Tuhan tidaklah akan membinasakan negeri itu dengan aniaya, dengan zalimah, dengan tidak ada sebab. Kerana itulah manusia harus mencari kesalahannya sendiri. Jika terdiri ada apa-apa lah, ada benda buat salah ke apa, kena abah diri. Azab-azab ke bala ke banjir ke apa, kita kena usaha sabar diri. Tapi boleh buat fikir cara menyelesaikan masalah. Ya. Jangan Tuhan yang disesali, jangan salah Tuhan lah. Dan jika Tuhan engkau menghendaki nescaya dijadikannya lah manusia umat yang satu, akan tapi senantiasalah jualah mereka bersisih faham. Ayat 118. Artinya kalau Tuhan Allah menghendaki, boleh sajalah manusia itu bersatu padu, semua akur semua, tidak ada berkelahi. Sama rata saja semua, akur dalam membangun, akur dalam berketurunan, damai saja, diam saja, tak balah. Mustahillah Tuhan Allah tidak sanggup mentakdirkan manusia sama seperti demikian. Lihatlah dan buktikan kehidupan lebah. Menciptakan madu atau semut membuat sarang. Tu kerja tak ada balas. Aku semuanya tidak ada yang berselisih. Ada orang tuanya satu, perempuannya yang lain ikut saja. Kalau Tuhan mahu, manusia ni pun boleh saja dibuatnya sebagaimana semut lebah. Tetapi Allah telah mentakdirkan lain. Manusia tetap saja dalam persisihan dan perlainan. Masa Allah jadikan manusia ni berbeza pendapat. Ada etis, ada tak percaya Tuhan. Ada syirik ya. Ada juga ada jadi Firaun, ada jadi Musa, ada jadi Abu Jahal, ada jadi Muhammad, atau lebih lagi jauh lagi ada orang yang berfikiran besar dan agung. Tapi ada berfikiran sederhana saja. Ada manusia yang diberi kecerdasan fikiran sehingga dapat mengetahui rahsia alam. Lalu dari hasil renungannya itu keluarlah elektrik dah. Radio, TV, pesawat, Apollo buat naik ke bulan. Roket ke apa? Tapi di samping itu ada pula manusia yang hanya sanggup mengait ikan di tepi sungai saja. Ada yang lingkungan fikirannya berusaha keras keluar keringat, berhabis tenaga dan umur yang dapat hanyalah seliter beras buat satu hari makan saja. Ada kerja kuat tapi makan boleh sikit dah. Sekarang kita bertanya pada manusia sendiri, kalau ada manusia yang ingin supaya manusia ini disamaratakan saja di dunia ini bersatu, berpadu, semua sama pintar pergi ke bulan, semua sama pintar menyelami laut, semua sama pintar menciptakan mobil dan kereta dan TV dah. Apakah manusia pada waktu itu? Cubalah fikir. Ujar ayat ini menjelaskan bahawa manusia itu sentiasa berselisih, berbeza pandangan. Orang yang sempit jiwanya kecewa mengapa tidak sama. Salah Tuhan lah, salah Tuhan. Apa tak ada banjir lah apa dah. Tapi orang yang mengerti apa artinya peri kemanusiaan itu menjadi kagum akan kaya Allah. Tapi orang mikir, ya kagum. Dia kata, oh sakit ada hospital. Sakit ada tu keru, ada tu bomba. Kalau semua tak sakit, tak ada lah doktor kerja hospital ke apa dah. Bahawasanya kerana pendapat manusia berbeza, kecerdasan manusia tidak sama, ramailah hidup ini. Barulah hidup ini saling berduka. Masing-masing hidup berkembang menurut bakat yang dicurahkan Tuhan buat dirinya masing-masing. Maka datanglah lanjutan ayat, kecuali barang siapa yang dirahmati oleh Tuhan engkau, pangkat ayat 119. Ujung ayat 111 menjelaskan bahawa manusia itu selalulah bersisih. Ayat 119 ini menjelaskan bahawa orang yang diberi rahmat oleh Allah tidaklah akan celaka kerana persisihan perbezaan pendapat itu berbeza perlakuan itu. Bagi mereka persisihan adalah rahmat saja. Persisihan pendapat, perlainan fikiran dan penilaian atas sesuatu kerana perlainan lingkungan dan iklim bukanlah menambahkan mundur manusia, melainkan menambahkan majunya manusia. Sebagai khalifah di muka bumi, diberi Tuhan manusia persenjataan akal. Hasil pendapat akal itulah diketengahkan pada sesama manusia. Kepada Adam telah diajarkan nama-nama semuanya. Surah Al-Baqarah surah kedua ayat 31. Peri kemanusiaan itu semuanya yang dibagi-bagikan Tuhan kepadanya, ilmu atau nama-nama itu. Dia berlomba mencari nama-nama itu dan kadang-kadang sudah tentu dia bersisih kerana tempat berpandang tidaklah sama. Timbullah pengumuman dengan berbagai rintangan.
pergumulan gomo dah nah gocok perai apa. Semuanya menghasilkan kemajuan hidup manusia dah. Okey, sengsara perai apa. Tiba-tiba jadi bom nuklear ni terpaksa nak lawan Jepun ni, tak kalah Jepun ni. Itulah dia rahmat, sebab itu maka tegas-tegas lanjutan ayat mengatakan, dan antara itulah dia menjadikan mereka untuk bersisih fikiran, berbeza pandangan, untuk berlain pendapat, untuk menilai sesuatu menurut kesanggupan. Lalu peri kemanusiaannya mendapatkan rahmat dah. Untuk itulah manusia jadikan. Dan untuk itulah mereka jadikan suka ayat itu ditanggapi oleh Al-Qashani dalam tafsirnya yang demikian. Untuk bersisih fikiran itulah mereka jadikan oleh Allah supaya mereka semuanya bersedia terus menghadapi satu soal dan bekerja. Dipilihnya sendiri pekerjaan dan usaha yang sesuai dengan bakatnya. Dengan demikianlah mereka turut menegakkan susunan alam ini dan teratur pembahagian kehidupan. Maka mereka itu adalah didorong oleh sebab-sebab dan pembahagian rezeki dan apa-apa sahaja yang menjadi sumber usaha. Maka tersusunlah, tertiblah kehidupan di dunia ini sebagaimana golongan yang diberi rahmat dengan usaha dan kegiatannya itu dapat memperlihatkan kesanggupan dan kesempurnaan kesempurnaan Tuhan Allah memperlihatkan perantaraan mereka, dengan perantaraan mereka lah kehebatan Tuhan. Dia jadikan mereka tempat mempertunjukkan hikmah-hikmahnya, hikmah-hikmah daripada Allah dan pengetahuan Allah dan rahsia Allah. Jadi penurut Al-Qashani, pertikaian fikiran dan perselisihan pendapat adalah perlu, bahkan untuk itulah manusia jadikan supaya kehidupan dunia ini lebih maju. Berbeza telah jadi maju dah. Dan sudah sempurnalah kalimat Tuhan engkau. Artinya itulah keputusan dan ketetapan Allah. Tidak ada lagi yang lebih baik dari itu. Janganlah derajat manusia turunkan menjadi hanya seumpama lebah atau semut sahaja. Ia hidup dengan tuntunan insting dah. Belaka dah. Tidak ada perselisihan pendapat sama sekali. Kalau manusia ditakdirkan oleh Tuhan hidup sebagaimana semut dan lebah atau berbondong-bondong laksana ikan di lautan, tidak akan ada rahmat dalam alam ini dan tidak perlu sempurna nikmatnya. Malah manusia yang sombong mencuba hendak menegakkan kekuasaannya menjadi raja atau menjadi kepala negara dengan sikap diktator. Kaum ini macam-macam dah. Orang disuruh bersatu menurut fikirannya semua. Jangan ada bising-bising. Jangan berkelahi-kelahi. Nama akhirnya keruntuhan jugalah yang mereka hadapi. Sebab yang dipaksa bersatu itu manusia, bukanlah semut, bukan lebah dah. Perselisihan adalah rahmat dan nikmat yang sempurna kalau manusia pandai membawakannya. Sebab itu hendaklah dipertinggi kecerdasan dan kesedaran beragama, sehingga perselisihan dan pertikaian benar-benar menguntungkan bagi peri kemanusiaan. Tetapi ada setengah manusia perselisihan menumbuhkan hasad dan dengki, ribut dan perang. Dia hendak memonopoli dunia untuk kepentingan dirinya sendiri. Di waktu dia naik, hendak menginjak orang lain. Di waktu dia mendapat nikmat, dia lupa kepada yang memberikan nikmat. Yang begitu ada dalam kalangan manusia dan ada juga dalam kalangan jin. Maka bersabdalah Tuhan selanjutnya sebagai penegasan dari kalimahnya atau keputusan yang telah diambilnya. Akan aku penuhkan jahanam dengan jin dan manusia sekaliannya. Hujung ayat 119. Artinya mana yang tidak dapat menerima rahmat Allah kerana perselisihan atau perbezaan kedudukan manusia itu, menyelewengilah dia dari jalan yang benar. Petunjuk Tuhan ditinggalkannya, jalan yang sesat ditempuhnya, maka adalah ketentuan yang wajar dari Allah, kalimah atau keputusan bahawa orang yang sedemikian tidak tentulah masuk ke neraka jahanam. Di ujung ayat disebutkan jin dan manusia sekaliannya. Artinya bila tidak ke dalam neraka jahanam itu, samalah hukum yang mereka terima semuanya jami'ah, semuanya sekali lah, tidak ada perbezaan. Sebagaimana masuk syurga pun diperlakukan sama di antara jin dan manusianya adanya. Kisah kasih Rasul dalam Al-Quran. Kisah Rasul Allah dalam Al-Quran, dan tiap-tiapnya itu telah kami kisahkan pada engkau dari hal berita-berita Rasul itu. Ialah untuk kami menetapkan hati engkau dengan dia, dengan cerita Rasul-Rasul itu. Pangkat ayat 10. Dan tiap-tiapnya itu iaitu berita tentang Rasul-Rasul dan perjuangan mereka yang telah tersebut dalam surah Hud ini. Sejak kisah Nabi Nuh lagi sampai Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Syed, Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Ialah kisah dari Rasul-Rasul dengan perjuangan suka duka, penderitaan dan kesulitan dalam menegakkan hukum Allah di muka bumi. Semuanya itu kami ceritakan pada engkau, ya Nabi Muhammad, adalah untuk menetapkan hatimu, supaya insyaAllah engkau hendaknya dan insya pada setiap orang yang telah menyediakan diri menuruti ajaranmu itu, bahawa menegakkan kebenaran itu tidaklah semudah. Dan telah datang kepada engkau dalam semua berita-berita ini dengan kebenaran. Artinya tidak berita fantasi lah, khabar bohong atau khayalan, imajinasi saja untuk melemak-lemakkan kata. Tapi cerita benar dah. Dan pengajaran supaya dari segala kejadian Rasul-Rasul dengan kaumnya itu menjadi cermin perbandingan
pengalaman orang purbakala jadi pengajaran bagi yang datang ke belakangan. Apatah lagi meskipun sejarah tidak berulang, namun kelakuan manusia sama di segala masa lah, iaitu sukar sekali menerima ajaran yang benar kerana kungkungan hawa nafsu. Dan peringatan bagi orang yang beriman, ujian ayat 10, jadi pengajaran peringatan bagi orang beriman supaya tidak mereka tempuh jalan yang salah yang tempuh oleh orang dahulu itu. Sebab kita datang ke dunia ini hanyalah sekali saja, setelah itu kita pun meninggal. Maka pesan-pesan tentang keadaan umat yang dahulu itu dapatlah menjadi peringatan pula bagi orang beriman. Bahawasanya pembalasan Allah mesti menimpa kepada orang durhaka kepada peringatan Tuhan. Dan katakanlah pada orang yang tidak mempercayai itu, bekerjalah kamu menurut penerimaan itu, sesungguhnya kami pun akan bekerja pula. Ayat 101. Tentangan dari orang yang tidak mau beriman itu amat berat dan hebat. Mereka tak peduli kepada surah Rasul. Mereka menyatakan tidak percaya kepada balasan Tuhan. Mereka mengatakan bahawa mereka akan jalan terus, tidak peduli walaupun pendirian dan pegangan mereka dikatakan salah. Maka datanglah ayat ini sebagai sambutan tegas dari Rasulullah SAW atau sebagai sambutan tegas dari Islam terhadap segala tentangan. Bekerjalah kami, berusahalah dan mempertahankanlah pendirian kami itu, namun kami pun akan bekerja pula. Maka mari kita lihat di belakang hari hasil dari usaha kita, manakah yang akan berhasil. Indah ditegaskan pada ayat selanjutnya, dan tunggulah kamu, sungguhnya kami pun menunggu pula. Ayat 102. Sama-samalah kita tunggu manakah usaha dan amal kita yang akan berhasil berjaya, kaliankah ataukah kami. Di sana yang dipertahankan hanyalah kedudukan atau pusaka lama dari nenek moyang, warisan dari bapak-bapak untuk nenek kita lah, dengan tidak melihat benar atau salahnya. Sedangkan di sini adalah suatu keyakinan, suatu kebenaran yang dapat dipertahankan menurut akal sihat. Sebab itu pasti bahawa di sanalah yang akan gagal, bukanlah di sininya. Dalam surah 13 surah Ar-Ra'd ayat 17. Pendirian ini telah dikuatkan oleh Tuhan, dan surah Ar-Ra'd ini pun diturunkan di Mekah. Iaitu bahasanya hujan pun turun dari langit, maka mengalirlah air itu membuat wadi-wadi, lembah-lembah atau lembah-lembah yang menurut ukurannya yang telah tertentu, dan dia pun membawa banjir. Selain dari itu, boleh orang menyalakan api tokak emas membuat perhiasan. Ketika mereka menyalakan api itu ataupun ketika memukul menempa emas yang telah padu menyala itu, dia pun menimbulkan semacam buih. Begitulah selalu Allah membuat perumpamaan perjuangan di antara yang hak dengan batil. Ada air sebenar air, ada buih bawaan banjir. Ada api sebenar api, ada pula hanya gejala api. Akhirnya buih-buih itu, baik buih air di bawah banjir atau buih api tak kala menempa emas, akan hilang sahaja ditembus angin. Namun barang yang bermanfaat bagi manusia akan tetaplah dia tinggal di muka bumi. Demikianlah Tuhan membuatkan perumpamaan. Oleh sebab itu, marilah kita sama-sama bekerja dan mari kita sama menunggu hasil kerja kita masing-masing. Hanya bermanfaat juga yang akan kekal, yang buih akan dihembus oleh angin sia-sia. Ayat penutup, dan bagi Allah rahsia semua langit dan bumi. Pangkat ayat 123. Inilah ayat penutup surah atau kuncinya. Artinya betapa pun urusan yang dihadapi di dunia ini dan bagaimanapun sulitnya yang dihadapi, bukakanlah pintu hati dan lihatlah alam sekeliling. Itulah langit dengan warnanya yang biru di siang hari, kilat kemilau cahaya bintang dan bulan bercahaya, matahari bersinar. Alangkah luasnya alam ini dan alangkah kecilnya insan kita manusia ini di atas langit atau langit lain lagi. 7 tingkatnya yang disebut bererti banyak. Kemudian itu menekurlah ke bumi, kepada pasir yang luas, menggembakan fata morgana atau bahagian subur yang hijau. Apalah artinya manusia di hadapan kebesaran ini? Tuhan Allah semuanya yang punya, Allah yang menguasai semuanya. Semuanya penuh dengan keghaiban, dengan rahsia lebih banyak yang tidak kita ketahui dari yang kita ketahui. Hatta diri kita sendiri pun ghaib bagi kita, tak tahu banyak perkara tentang diri kita. Bertambahlah dicari, bertambah tidak bertemu, padahal dia pun ada. Apatah lagi bumi, apatah lagi ketujuh tala langit, begitu banyak bintang berserakan di cakrawala, berjuta-juta dan berjuta lagi. Baru sebuah saja yang dapat didatangi, iaitu bulan. Namun buat tempat tinggal di tempat hidup rasanya tidaklah boleh. Dia tak boleh, tak boleh. Berapalah yang kita ketahui, semuanya ghaib, yang nyata pun akhirnya jadi ghaib. Dan kepadanya lah pulang urusan semuanya. Dia yang tahu semua dan dia yang menentukan sudah hidup kita, indi kita pun akan mati. Nanti pun akan dihisap di akhirat. Jasa atau dosa, pahala atau bala. Pulang urusan semuanya kepada Allah. Oleh sebab itu maka sembahlah dia, sembahlah Allah dan bertawakallah kepada Allah. Oleh sebab itulah kerana rahsia langit dan bumi dan rahsia dari kita sendiri pun, dia yang menguasai, Allah yang menguasai, Allah yang memegang kuncinya. Ke mana kita akan menghadap lagi kalau bukan kepada Allah? Siapa lagi akan kita sembah kalau bukan Allah? Ke mana kita bertawakal, menyerah diri kalau tidak kepada Allah? Dengan menghambakan diri dan bertawakal, kita mengisi jiwa dengan kekuatan yang baru. Meneruskan langkah ini dan tidaklah Tuhan engkau lengah daripada apa yang kamu kerjakan. Hujah ayat 103.
Kalau di ayat 121, orang tidak beriman telah disuruh bekerja dan kita pun menunggu, maka kaum muslimin pengikut Nabi Muhammad SAW harus menghambakan diri dan bertawakal sambil bekerja dan beramal. Tuhan tidak akan melengahkan kita daripada pendidikan dan penjagaan Allah. Dan inilah intisari daripada surah Hud. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa hamdika. Subhanakallah wa hamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.